I'm Robert Conti, Chief of the Metropolitan Police Department, and I need your help. Dangerous driving on DC streets has risen dramatically, resulting in tragic fatalities. Together, we can reverse this trend. So, join me in our commitment to adopt safe driving behaviors in the district. Never speed, drive impaired, or drive distracted. Too much is at stake to be careless behind the wheel, and our officers are committed to a safer community. And you should too. Please help us by ending all dangerous driving behaviors. Salam sejahtera anda sedang menonton Agenda Awani Asia. Sudah tentu ini adalah platformnya untuk kami bawakan diskusi dan juga perbincangan berkaitan dengan perkembangan semasa di Peringkat Serantau dan uh, sudah semestinya selain daripada kita melihat kepada realiti impak dan juga cabaran pandemik COVID-19, kita juga ingin memberi tempuan khususnya berkaitan dengan pertumbuhan ekonomi dalam fasa pemulihan ekonomi di Peringkat Serantau. Tetapi malam ini saya ingin terus memberi tempuan khususnya berkaitan dengan pembangunan infrastruktur. Bagaimana pembangunan infrastruktur boleh uh, menjadi pemangkin kepada usaha untuk menjamin kesejahteraan rakyat dalam mana kita melihat kepada banyak negara dan juga di peringkat global secara khususnya masih lagi uh, berdepan uh, dengan cabaran ancaman khususnya daripada varian baru COVID-19. Jadi malam ini tumpuan kita lebih terarah kepada uh, perkembangan pembangunan infrastruktur uh, di uh, dalam negara dan juga di peringkat serantau dan juga kita ingin melihat kepada uh, bagaimana pembangunan infrastruktur ini memberi manfaat kepada rakyat secara secara khususnya dan boleh menjadi impak berganda dalam memacu pertumbuhan ekonomi dalam fasa pemulihan ekonomi. Jadi seperti biasa di platform Agenda Awani Asa kami menampilkan dua wakil tetamu iaitu yang pertamanya daripada Radio Antarabangsa Cina wartawan daripada CRI iaitu Zhang Hong. Zhang Hong sentiasalah berkongsi maklumat dan juga perspektif daripada Cina atas apa-apa saja isu dan seorang lagi adalah Profesor Mada Dr. Aimi Zulhazmi Abdul Rashid Uh, Prof adalah penganalisis ekonomi daripada Uni KL Business School. Uh, Prof, kalau boleh saya nak mulakan dengan Zhang Hong terlebih dahulu. Zhang Hong, uh, kalau boleh saya nak bacakan sedikit laporan yang dikongsikan oleh rakan-rakan Zhang Hong khususnya di platform CRI yang mana mengatakan dan juga membawakan laporan khususnya berkaitan dengan lebuh raya dari Beijing dan Urumqi Xinjiang uh, sepanjang 2,540km siap dibina baru-baru uh, ini yang menjadikan lebuh raya merentasi uh, pada pasir paling panjang di dunia dan juga dijangka dapat menarik lebih ramai jumlah pelancong yang gemar menggunakan lebuh raya tetapi yang lebih penting lagi ini akan dapat mendekatkan laluan yang sedia ada sebanyak 1300 km sekaligus merangsang pembangunan ekonomi khususnya di wilayah Xinjiang. Kalau boleh pada waktu ini sebagai pemulaan, Zhang Hong boleh kongsikan berkaitan dengan laporan uh, lebuh raya terpanjang uh, uh, merentasi pada pasir di dunia ini dan juga mungkin uh, melihat kepada uh, perspektif bagaimana uh, pembangunan infrastruktur khususnya uh, dalam era pandemik ini uh, dalam mana kita bercakap tentang uh, sosioekonomi rakyat secara keseluruhannya, Zang Hong. Hey, terima kasih. Sebenarnya kalau di China ada banyak pengalaman dalam bidang pembasmian kemiskinan. Tapi kalau katakan mana yang paling penting, saya rasa kebanyakan orang akan memilih itu pembinaan infrastruktur. Itu. Kerana kalau di China ada satu pepatah iaitu bersuara kalau mau menjadi kaya, membina jalan dulu. Dan begitu juga kalau kita lihat sekarang meskipun sudah uh, China, kerajaan China sudah mengumumkan iaitu sasaran pembasmian kemiskinan sudah terwujud. Tapi kalau berbagai uh, in projek infrastruktur mega masih diteruskan. Macam uh, kalau raya dari Beijing ke Urumuji, Xinjiang ini baru disiap dibina dan baru ini. Dan kita lihat kalau dulu dari China, dari Beijing ke uh, Xinjiang dia bukan ada jalan raya langsung. Dia perlu pergi ke selatan sedikit melalui macam Gansu, uh, Ningxia baru masuk ke Xinjiang kerana antara kedua-dua tempat ini kebanyakan yang merupakan macam uh, kawasan penggunaan atau uh, padang pasir tapi kali ini kita lihat sudah membina satu raya yang langsung dari Beijing ke Urumqi uh, ke Xinjiang dan dalam perjalanan ini sebenarnya uh, melalui tiga empat padang pasir yang cukup besar dan memang kalau pembinaan projek ini bukan begitu susah kerana kita tahu kalau nak mengadakan projek macam ini mesti ada banyak keperluan macam keperluan terhadap air uh, kalau macam uh, pekerja untuk membina uh, jalan perlu air dan kalau untuk bawa untuk menggunakan bawa bahan untuk membina uh, jalannya pun perlu air tapi mereka sebenarnya pernah cuba dalam perjalanan dalam uh, padang pasir macam menggali lapang uh, sumur untuk mencari air semua uh, semuanya tak ada tapi akhirnya semua kesukaran cabaran ini diatasi. Dan jalan ini menjadi jalan uh, melalui padang pasir yang paling panjang di dunia sekarang. Saya rasa ini memang amat menarik. Dan saya rasa mesti ada ramai orang yang berminat untuk macam melancong memandu itu kereta sendiri punya. Untuk uh, menikmati pemandangan yang unik di jalan ini. Kerana kita tahu ini sebenarnya amat popular di luar negara. Dan saya rasa yang paling penting ini sebenarnya menjima waktu atau juga kos pengangkutan antara kedua-dua tempat iaitu membantu uh, barangan khususnya yang pakai produk uh, khas di Xinjiang boleh secara lebih mudah memasuki pasaran di seluruh negara China punya. Dan satu uh, unsur yang lebih penting iaitu dulu kita tahu Xinjiang merupakan kawasan yang terpencil. Dia Xinjiang cukup luas macam biasanya dia keluasannya tiga empat kali ganda berbanding provinsi yang lain di China punya. Tapi kalau penduduknya tak begitu ramai, ini menjadikan sebenarnya setiap bandar uh, berjarak cukup jauh dan orangnya tak begitu ramai dan kalau nak keluar sebenarnya susah. Tapi sekarang dengan adanya pembinaan lebuh raya dan berbagai projek yang lain dan juga dengan penggalakan inisiatif jalur dan laluan. Kita tahu kalau jalan sutra pada purba kala ini melalui Xinjiang, tapi uh, akhirnya, akhirnya itu hilang. Tapi sekarang kita sedang membina itu jalur uh, BRI, inisiatif jalur dan laluan untuk memulihkan jalan sutra pada abad 21 ini. Jadi ini akan menjadikan Xinjiang dulu merupakan tempat yang terpencil di China. Sekarang dia akan menjadi satu hub dalam jalan sutra baharu ini. Semua produk uh, produk dari China atau dari Eropah mereka akan Uh, boleh dikatakan mengangkut melalui hub di Xinjiang Dan saya rasa ini akan banyak membantu Membangkitkan ekonomi di Xinjiang Khususnya di Xinjiang Dan sebenarnya pada masa yang sama juga ada Kereta api dari Lhasa, Tibet ke Lingzhi Dirasmikan baru ini juga Dan ini menjadikan sebenarnya semua provinsi di China Sekarang sudah ada kereta api laju Dan uh, Xinjiang ini merupakan yang paling akhir Mempunyai kereta api laju Kerana Tibet ini di dataran tinggi dan kalau pembinaan uh, landasan kereta api laju memang pun tak begitu mudah dan kali ini kita lihat meskipun dia tak begitu panjang dan uh, untuk menyambungkan dua bandar yang amat penting di Xinjiang ya uh, di Tibet iaitu Lhasa dan Linzhi tapi sebenarnya perjalanan uh, landasan kereta api ini sudah uh, punya mempunyai 47 terowongan di pergunungan dan juga ada lebih 140 jabatan untuk uh, menyeberangi berbagai ngarai di kawasan tersebut. Juga bagi tak, merupakan satu me, uh, projek mega yang tak susah diwujudkan tapi sekarang sudah uh, diwujudkan dan sekarang bukan hanya pelancong boleh menaiki uh, kereta api laju dari Lhasa ke Linzhi untuk menikmati uh, pemandangan yang cukup indah sambil menggunakan jaringan 5G yang terlibat di seluruh Uh, mengiringi perjalanan tersebut tapi juga dia akan menyediakan kapasiti pengangkutan sebanyak uh, 10 juta tan sehari untuk sebenarnya membawa berbagai projek, uh, produk khas di Tibet ke uh, tempat yang luar saya rasa ini sebenarnya uh, sudah memperlihatkan kalau macam pembinaan uh, infrastruktur memang dia perbentukannya cukup besar tapi kalau berbagai pengaruh yang dibawanya kepada untuk menjadi pemangki ekonomi tempatan ini sebenarnya cukup besar dan kita tak boleh hanya kira macam kosnya dan berapa tiket uh, kereta api laju akan dijualnya sama ada ini ada keuntungan atau kerugian sebenarnya kita perlu lihat satu faedah uh, dari keseluruhan bukan hanya dari jualan uh, tiket saja Prof, cukup menarik daripada perkongsian dikongsikan oleh Zhang Hong berkaitan mana kita melihat kepada pembangunan ataupun projek mega infrastruktur masih lagi diteruskan di China secara khususnya dalam tempoh yang begitu mencabar dalam era ataupun dalam fasa pandemik pada waktu ini. Tetapi kalau boleh pada waktu ini, Prof mungkin boleh kongsikan kepada kami kita bandingkan di peringkat tempatan dalam negara kita tahu uh, dalam tempoh setahun lebih ini adalah tempoh yang cukup mencabar khususnya buat pentadbiran kerajaan dalam mana memacu pertumbuhan ekonomi tetapi dalam mana kita ingin memberi tumpuan khususnya dalam pembangunan infrastruktur ataupun projek infra rakyat ni bagaimana prof melihat kepada komitmen kerajaan uh, dalam uh, usaha ataupun dalam agenda untuk meneruskan pembangunan uh, infrastruktur demi uh, kesejahteraan rakyat prof uh, terima kasih eh uh, atas terima kasih menjemput saya sekali lagi. Uh, uh, menarik apa yang telah di dibawakan eh dari tadi ya eh, daripada contoh daripada China dan uh, semestinya kerajaan Malaysia juga tetap menitik berakan. Buktinya di sini adalah pada belanjawan negara tahun uh, 2021, eh 2021 ya semasa dibentangkan oleh uh, Yang Aman Yang Berhormat Menteri Kewangan di mana perbelanjaan untuk infrastruktur adalah jumlah yang terbesar dalam sejarah ya sebanyak 69 bilion ringgit diperuntukkan oleh kerajaan untuk pembangunan infrastruktur ya pengangkutan ya dan juga pembangunan wilayah dan uh, kerajaan mensasarkan sebenarnya untuk tahun 2021 ini uh, sektor uh, infrastruktur akan naik ya ataupun sektor uh, uh, construction lah ya akan naik sebanyak 13.9%. Hmm. ya dan kita tahu uh, the multiplier effectnya gandaannya cukup besar dan dan sumbangan um, sektor ini ke uh, ya yeah, kepada KDNK negara adalah hampir 10% setiap tahun. Namun uh, kita faham suasana sekarang uh, cukup sukar ya. Yeah, jika jika ada berlaku pun aktiviti pembinaan hanya dah sekadar untuk maintenance saja. Kita tak dibenarkan untuk membuat sebarang pembinaan yang baru dan uh, itu telah memberikan impak. Jadi saya data sikit di sini saya nak kongsikan uh, uh -huh. untuk tahun untuk uh, suku keempat 2020 uh, sebanyak 14.27 uh, bilion ringgit ya yeah, untuk suku uh, keempat tahun 2020 dan untuk suku pertama tahun 2021 ia telah menurun sedikit kepada 13.797 ya 13, yeah, 13 bilion ya yeah, 13.797 bilion ringgit ini adalah satu uh, figure yang besar dan kita sebenarnya memerlukan uh, pembangunan ya, mega ya, terutama sekali pembangunan mega untuk uh, membangunkan ekonomi kita dan kita faham dalam suasana sekarang uh, pekerjaan dan sebagainya masih terganggu dengan pandemik COVID-19. Ya. Dan uh, itulah dah kalau saya nak katakan secara uh, permulaannya dulu eh, hmm. bagaimana pentingnya sektor uh, infrastruktur uh, kepada negara. kalau kita melihat kepada situasi semasa senang cakaplah uh, dalam tempoh yang cukup mencabar ini uh, poket ataupun kantung kerajaan juga begitu nipis dengan kita tahu dengan pendapatan kerajaan juga uh, cukup mencabar pada waktu-waktu yang begitu uh, mencabar ini bolehkah ataupun apa keperluan dan juga signifikan untuk memberi tempuan khususnya kepada pembangunan infrastruktur yang lebih uh, melihat kepada keperluan rakyat pada ketika ini Uh, bagus sahabat itu Ia bersangkutan dengan uh, bagaimana kita mengadakan uh, lebih banyak coverage uh, untuk 4G yang eh. kita 5G lagi eh 4G di seluruh negara jadi uh, apa yang diwawakan oleh kerajaan adalah uh, supaya terutamanya perniagaan yang, yang industri kecil sederhana berubah kepada uh, platform digital ya yeah. uh, dan uh, ini adalah satu uh, uh, satu norma baru ya yeah, yang seperti sebutkan tadi uh, apapun um, dia kalau kita setakat saya melihat benda ini sebagai satu ekosistem ya uh, kita memerlukan uh, jalur telekomunikasi untuk mencapai setiap ujung ya setiap ujung pangkal uh, kawasan di negara kita biarpun di, di dalam hutan dan sebagainya tetapi uh, di samping itu kita memerlukan juga jalur perhubungan ini dipanggil logistik ya e-commerce tak boleh berjalan tanpa tanpa support ataupun sokongan daripada logistik. Dia seperti satu ekosistem yang tersendiri. Contohnya kalau barang itu seperti kita ambil satu bandar di Sabah lah. Ya, satu pekan kecil di Sabah ya. kita tahu produknya bagus, berkualiti ya, misalnya udang ya ataupun produk dari Sabah. Untuk produk itu keluar daripada kampung itu ke bandar ataupun ke Sunanjung, kosnya lebih tinggi dari barang itu sendiri. Uh, jadi inilah yang yang kita perlu uh, tekankan bukan hanya setakat pembangunan infrastruktur dari segi uh, 5G dan sebagainya itu yang yang kita terus membanyakan banyak ya pelbagai program seperti jendela dan sebagainya dan uh, samping itu kita memerlukan juga satu, satu uh, ekosistem yang lebih lengkap ya di mana uh, jaluran perhubungan logistik dan pengangkutan seperti contohnya seperti Transbonio ya Transbonio yang seperti telah, sedang dibangunkan di antara Sabah dan Sarawak ya, akan membuka bandar-bandar baru ya dan ia telah pun sewaktu pembinaan membuka uh, ekonomi berapa ribu orang memerlukan makanan berapa ribu orang memerlukan minuman tempat tinggal dan sebagainya di setiap tempat yang mereka bina jambatan dan sebagainya ini sedang berlaku di Sabah dan Sarawak dan uh, pastinya berlaku juga di uh, banyak leburaya raya -lebur raya yang mega yang dibina di Malaysia termasuklah kalau kita cakap KRL ya eh uh, projek Central Spine Road ya yeah, yang yang di Kalantan dan Pahang dan sebagainya membuka jalan baru ya yeah, um, membuka ekonomi baru dia lebuh raya ni dia menghidupkan dan mematikan atau mungkin saya kata kata yang melumpuhkan ya menghidupkan di, uh, memberikan nafas baru ya yeah, membuka badan baru mempercepatkan travelling contohnya dahulu lah uh, sebelum uh, ada plus highway eh, saya ingat uh, kita nak travel daripada Sungai Petani ke Batu Earth, mengambil masa satu jam, satu jam setengah. Ya, tapi sekarang daripada Sungai Petani ke, ke Batu, saya ingat 45 minit ataupun setengah jam lah. Ya, itu yang dimaksudkan. Jadi apabila ini berlaku, contohnya ramai yang bekerja di Pulau Pinang misalnya dapat tinggal misalnya jauh sedikit mungkin tinggal di Sungai Petani, dapat tinggal di uh, uh, di Kulim dan sebagainya. Dan ini memberikan kesan ekonomi pada kawasan itu sendiri. Ya, jadi ini yang katakan kepentingan lebuh Raya ya dan sebagainya. Dan, dan kalau kita balik kepada um, infrastruktur dari segi um, uh, 5G, uh, 4G, ya, 5G dan 4G ini, ia cukup penting dalam dalam uh, situasi ekonomi digital yang di, yang yang mahu dibangunkan oleh kerajaan. Zhang Hong uh, di awal tadi Zhang Hong ada berkongsikan khusus yang berkaitan dengan eh, Xinjiang. Bagaimana projek uh, uh, lebuh Raya Beijing ke Xinjiang ini? Uh, membuatkan ataupun uh, uh, menjadikan Xinjiang daripada wilayah terpencil uh, wilayah luar bandar kemudian uh, dengan adanya projek uh, mega lebuh raya daripada Beijing ke Urumqi Xinjiang ini uh, menjadikan Xinjiang sebagai uh, salah satu hub uh, ekonomi uh, khususnya bagi laluan sutera ini tetapi uh, itu dalam uh, perkembangan ataupun dalam sumbangan uh, sosio ekonomi dalam negara mungkin pada waktu ini uh, Zhang Hong mungkin boleh kongsikan inisiatif Uh, yang diambil oleh China dalam mana melihat kepada uh, kesaling hubungan serantau saya ingin membacakan sedikit laporan yang dikongsikan khususnya berkaitan dengan perkhidmatan pengangkutan kargo melalui landasan kereta api dan juga lebuh raya daripada bandar Yiwu Timur China ke Kyrgyzstan dan juga Uzbekistan yang mula beroperasi juga baru-baru ini. Ini juga sekaligus menandakan bermulanya mod operasi baharu yang membabitkan rangkaian rel kargo Yizino iaitu EU, Xinjiang dan juga Eropah dalam sistem lubuh raya rentas sepadan. Mungkin boleh dikongsikan sedikit berkaitan dengan itu. Ya, sebenarnya saya uh, dulu sebenarnya uh, kalau katakan satu jaringan yang meliputi um, Asia ini, ini dicadangkan oleh Tuan Dr. Mahdi pada tahun 1980-an iaitu satu landas, uh, jaringan landasan kereta api pan-Asia punya. Dan sekarang kita lihat Uh, inisiatif masih diusahakan oleh beberapa negara termasuk China dan juga termasuk beberapa negara-negara lain di rantau ini juga macam Laos, Thailand dan beberapa negara Uzbekistan, Tajikistan mereka sekarang di um, disaring hubungkan dengan kereta api dan juga termasuk uh, kereta api laju dan kalau lihat di Laos, di Thailand baru ini juga ada perkembangan terkini tentang pembinaan kereta api laju punya di tempatan. Saya rasa memang amat mengagumkan kerana dalam suasana ini, dalam pandemik masih boleh digalakkan projek-projek macam ini memang merupakan satu saya rasa kejayaan cukup besar khususnya ini akan membawa pengaruh atau menjadi satu pemangki yang cukup besar bagi pemulihan Sosial ekonomi selepas pandemik Atau pas pasca COVID-19 ini Dan kalau uh, Lihat di Malaysia Sebenarnya juga kita lihat Saya membaca laporan dari Astrawani iaitu baru ini uh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri uh, Datuk Sri Mustafa beliau menyatakan di Jerry Katakan uh, akan mencontohi China Memperbanyakkan projek di sana Untuk uh, menambah rezeki Penduduk tempatan khususnya orang asli di sana saya rasa ini memang merupakan uh, satu hal yang cukup bagus, meskipun mungkin projek di sana tak begitu mega seperti di China punya. Tapi ini semuanya akan uh, menjadi satu asas untuk pemulihan ekonomi kita pada masa depan, khususnya setelah um, dalam era itu pasca COVID-19 punya. Dan uh, kalau kita lihat sekarang di dunia ini. Uh, bukan hanya China punya, sedang menggalakkan inisiatif jalur dan laluan untuk menggalakkan kesalinghubungan. hubungan Kita lihat kalau uh, di Amerika Syarikat, dalam sidang kemencah uh, kumpulan tujuh Mereka pun mengeluarkan inisiatif untuk mencontohi jalur uh, dan laluan di China punya, BIA punya Saya rasa ini sebenarnya just, justru sudah membuktikan inisiatif ini memang uh, berjaya dan juga membantu bagi uh, pembangunan ekonomi sedunia. Oleh itu, kita pun menantikan uh, Amerika Syarikat atau kumpulan uh, tujuh, mereka sebagai negara-negara maju, memang boleh uh, bertindakan untuk menyediakan bantuan kepada berbagai negara-negara membangun, menggalakkan pem, uh, pembinaan infrastruktur, meningkatkan kesalian hubungan. Saya rasa ini akan, kalau diwujudkan ini akan menjadi satu pemangki yang cukup besar bagi Uh, ekonomi dunia pada uh, zaman pasca pandemik Zahong sebelum saya nak pergi ke uh, Prof uh, Aimi mungkin Zahong boleh kongsikan pada waktu ini berkaitan dengan uh, selepas ini dalam mana kita bercakap tentang uh, fasa pemulihan ekonomi bukan sahaja di Malaysia dan juga di China di peringkat global secara khususnya apa sumbangan uh, daripada China khususnya berkaitan dalam uh, kita melihat kepada uh, melicinkan uh, kegiatan dagangan serantau dan juga menggalakkan pembangunan uh, masyarakat tempatan uh, Zahong Ya, saya rasa kalau bagi masa ini yang paling penting masih merupakan kerjasama dalam vaksin. Kita lihat kalau uh, baru ini uh, pandemi di seluruh dunia boleh dikatakan masih cukup teruk, dan kita lihat kalau uh, kes baru di Malaysia pun uh, boleh dikatakan mencatat yang amat tinggi, ya. Dan ini semua pemulihan dalam uh, ekonomi semuanya berasaskan kita berjaya mengatasi uh, wabak. Jadi yang paling penting mestilah kita menyediakan lebih banyak vaksin kepada seluruh dunia dan kalau China sekarang sudah uh, menyediakan kira-kira satu -kira per empat untuk kapasiti penurunan seluruh dunia vaksin kepada pelbagai negara-negara membangun di dunia dan kalau China sendiri sekarang sudah uh, penggunaan vaksin sudah mencapai satu per empat dos tapi ini semuanya tak cukup. Rasanya bukan merupakan satu usaha yang boleh diwujudkan oleh cina satu negara sahaja kita perlu juga menyeru bahawa bagi negara maju termasuk macam Amerika Syarikat, Jerman mereka mempunyai uh, teknologi dan kemampuan pengeluaran vaksin untuk uh, bekerjasama dan menyediakan semakin uh, banyak vaksin kepada beberapa negara-negara khususnya negara membangun supaya kita boleh mewujudkan itu uh, imuniti bergerombol seawal mungkin Selepas itu, kita baru mungkin uh, menggalakkan macam pembinaan infrastruktur mega secara besar-besaran kerana sekarang semuanya terpengaruh oleh uh, COVID-19. Kita pun susah untuk cari pekerja, susah untuk mendapat berbagai bahan-bahan dan uh, oleh itulah saya rasa asas itu masih merupakan kita sekarang fokus kepada bekerjasama mengatasi wabak. Prof, dalam lebih kurang dalam 3-4 minit yang akhir ini, mungkin Prof uh, boleh kongsikan daripada apa yang uh, diceritakan uh, oleh Zhang Hong uh, berkaitan dengan bagaimana usaha dan juga komitmen China untuk terus memberi tumpuan kepada uh, perkembangan dan juga pembangunan infrastruktur khususnya di China. Tetapi dalam mana uh, kita melihat kepada uh, Malaysia secara khususnya antara uh, projek mega dan juga projek uh, yang bersifat infrarakyat ini yang mana satu yang perlu diberi keutamaan ataupun apa nilai yang boleh... Uh, boleh dilihat ataupun titik keseimbangan uh, dalam kedua-dua uh, kedua-dua uh, projek mega ataupun projek infra rakyat ini dalam mana kita memacu pertumbuhan ekonomi dalam fasa ekonomi dan juga apa uh, strategi yang perlu dirangka oleh kerajaan secara khususnya untuk mewujudkan lagi uh, pertumbuhan ekonomi berdasarkan pembangunan infrastruktur khususnya di luar bandar uh, prof. Ah uh, okey secara ringkasnya ya. Okey uh, okey Pertama kerajaan tak ada mengelak kecuali mengadakan mega projek ini ya mega projek pembangunan lebuh raya mesti dibuat ya aspek uh, diteruskan uh, dengan kawalan SOP yang tertentu kerana ia memang memunculkan banyak peluang-peluang pekerjaan ya mem banyak memunculkan peluang-peluang uh, perniagaan dan sebagainya ia memiliki satu pembangkit yang cukup besar. Multiplier efeknya kesanggaraannya cukup besar. Itu harus dilakukan. Jadi kalau kerajaan perlu untuk menambahkan pinjaman, boleh disalurkan pada mereka projek ini kerana ia, ya, dia churn ekonomi, Ya. Dia mengisar ekonomi. Itu satu. Keduanya, kayak saya suka model China ni. Pertamanya, dia bukan dia menumpukan, peng, kita lihat ya, lebur raya dan kereta api. Leburaya raya digunakan untuk pengangkutan manusia ya dan kereta api of course dia ada kereta api lah tapi kebanyakan barang-barang kargo dia kan yang bergerak melalui kereta api seperti di negara barat di negara barat yang telah maju di Jerman di Eropah sebagainya mereka menggunakan kereta api untuk menggerakkan kargo jadi di Malaysia kita harus merubahkan kargo-kargo ni saya harapkan kerajaan membuat polisi yang baru ya untuk berpindah memakai jalan, memakai kereta api kena kosnya lebih murah dan uh, kos untuk maintain lebuh raya itu lebih murah dan mengurangkan seperti uh, kemalangan dan sebagainya ya. apabila lori-lori ya, trailer-trailer bercampur dengan uh, dengan manusia kereta yang lebih kecil jadi kemungkinan ada berlakunya kemalangan dan sebagainya itu saya minta Kak Yang tolong kaji contohnya apakah lagi seperti contoh seperti Borneo uh, kita ada Transbonio ya untuk anda sebelah Trans Borneo mungkin kita patut ada satu railway lah jalan kereta api pula ya jadi kereta api barang kargo boleh menggunakan boleh menggunakan uh, kereta api dan manusia boleh pengangkutan boleh menggunakan jalan. Jadi kos pengangkutan yang murah. Seperti ECRL. ECRL itu is cost railway dia lebih tumpukan kepada kargo. Ya, mengeluarkan kargo dan dan lingkap dengan uh, jaringan sutra ya yang daripada China dan daripada Thailand katanya. Jadi adalah satu uh, langkah yang strategik. Kita harus menggunakan kekuatan Malaysia kita terletak di tengah-tengah Asia Tenggara. Ya, kerugian kita cukup strategik dan kita perlu menggunakan kelebihan kita. Okay, baik, terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Aimi Zulhazmi Abdul Rashid, Prof adalah penganalisis ekonomi daripada Uni KL uh, Business School dan juga sebentar tadi kita bersama dengan Zhang Hong. Zhang Hong adalah wartawan daripada Radio Antarabangsa China CRI yang mana malam ini kita memberi tumpuan khususnya berkaitan dengan uh, bagaimana pembangunan infrastruktur boleh menjadi pemangkin kepada uh, jaminan kesejahteraan rakyat uh, ketika uh, seluruh dunia pada ketika ini bergerak ke fasa pemulihan pemulihan kesihatan dan juga pemulihan ekonomi. Saya kira itu saja untuk waktu ini. Saya Fauzin, ini agenda awal Asia. Kita jumpa lagi.